Mana? Ayo mambi. Mambi aina. Berap anja. Bukan ini. Min aina nak nambah kan. Kamu ngam nak diare? Ponga. Sintere pala wi bisa. Pasro sintere kan. Mana kaita? Sintere kan tano. Sintere kan tano. Nanti baik. Kena. Kena ka tidak? Iya. Labe ini ambilkan perang, tusuk dan dibuka dia. Pakai perang. Tak buka nona. Hai tepah namu, sampu namu sampu. Bikin tahani. Oke. Ombe, iku em. Hai. Yo bohe ate. Jangan tiba. Nampak ate. Ulang. Oh itu sebe, on tu. Ha. Yo bunga gua nam. Tak kan. Tolino ne panar milese. Nama hai tadi abe. Ate. Kenta. Nice. Yo ponga gana. Tolino ne panar milese. Nama hai tadi abe. Aiti. Ni ke to me manta sama. Kena. Bang oli bahaya. Nak diwa. Oh punya kenta. Nice. Bukan. Tak guna anjay. Nampak. Boleh lah. Nai. Nice. Dia sudah tempo sana. Eko pembian lah. Ya, baik kita. Oke, nice. Kok agak tulis balik ke. Tapunan, nanti kita tano. Duma, came here. Oke. Nice. Simpan, guys. Simpan midan. Nih, enggak ada ikannya kalian enggak? Ada ya, nih. Malah, saya woi. Teman-teman, tanggung. Teman-teman. Jauh kan? Sorry. Oh ini lah, Eva coba. Mana lancar kah? Iya dan. Cepat nih dan. Pasang. Kau lihat aja tau. Kamu ya membe. Kau lo apa tanya kan? Ih kalau ada ikan pokok tadi tak setuju aja. Eh sudah deh rumah ini. Tengah. Mana? Aita yo we. Bau. Tak gane. Pakar. Tidak mungkin Malaysia gaji lah. Aku minta nih. Aku. Pak panamilin? Pak ye. Masuk ember. Dapat pada gandumnya. Dapat. Mau ada ini? Oke. Nice. Nice. Lu kayak ambil lah. Nice. Ai. Tete alane aku kapul. Kas pinet lu. Pada mati lah. Pas kita rapat tadi. Ini ya. Depan dia burung. Itu. Nah, lu tiu harapan ya burung.